Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana masih lagi setia bersama dengan janji temu kita untuk bicara VR setiap malam Jumaat pada malam ini bersama saya Hafiz Dosen sekali lagi untuk kita berkongsi apa yang menarik dan juga apa yang penting untuk kita bahaskan dan juga untuk kita bincangkan berkenaan dengan kesihatan kita dalam tempoh pandemik ini. Kalau kita recap episod-episod sebelum ini banyak sudah kita bincangkan dan ada juga perkara-perkara lain yang perlu kita tekankan yang pilih pada malam ini kita akan terangkan kepada anda selepas ini tapi seperti biasa kita akan mulakan terlebih dahulu perkembangan terkini kes COVID-19 di Malaysia setakat hari ini 17 Jun ada tiga warna, ada empat kotak di sini kita lihat yang warna hijau terlebih dahulu 11 hari berturut-turut kes sembuh mencatatkan lebih tinggi Daripada kes positif, Alhamdulillah terima kasih kepada semua barisan hadapan dalam berjuang untuk memastikan mereka dalam keadaan selamat. 7,530 dan kalau kita melihat kepada peratusan sembuh yang dilaporkan ketika ini hampir 90%. Kita akan kejar ke Bali. Dulu kita pernah capai sehingga 98%. Namun, kes baru hari ini masih lagi mencatatkan empat angka iaitu 5,738. Berlaku peningkatan sedikit daripada semalam dan sebagainya. Dan uh, kita lihat juga hari ini Selangor mencatatkan kes tinggi. Namun, Negeri Sembilan juga mencatatkan kes yang tertinggi hari ini. Antara tertinggi, seribu lebih juga. Jadi, apakah perinciannya? Anda boleh saja ke laman web KKM untuk melihat apakah kluster-kluster yang menyebabkan wujudnya jangkaan. Uh, kebangkitan yang begitu melonjak. Dan kalau kita melihat kepada kotak berwarna ungu, jumlah kes aktif ketika ini 66,097 kes berlaku penurunan demi penurunan disebabkan oleh kes sembuh semakin tinggi. Dan namun apa yang perlu kita beri perhatian adalah mereka yang berada di ICU hampir 1,000 dan juga mereka yang memerlukan bantuan pernafasan iaitu sebanyak 441 pesakit. Dan namun juga dukacita kita ingin maklumkan jumlah kematian masih lagi tinggi hari ini 60 kematian dilaporkan menjadikan jumlah keseluruhan 4202 kes kematian ataupun bersamaan dengan 0.6 2%. Ini yang kita bimbangkan dan juga pentingnya untuk pengambilan vaksin kerana 100% dapat menyelamatkan kita daripada terkena simptom COVID-19 dan sebagainya. Jadi penting untuk itu. Dan bercakap berkenaan dengan, dengan vaksin juga, ini dua hari berturut-turut jumlah pemberian vaksin melebihi angka 200,000 dos sehari. Ini satu perkembangan yang membanggakan kita semua untuk kedua-dua dos, dos pertama dan juga dos kedua dan dijangkakan sehingga 300,000 dengan adanya lebih banyak penambahan pusat pemberian vaksin ataupun kita sebut sebagai PPV itu sendiri kita doakan supaya 300,000 itu tercapai supaya uh program vaksinasi ini berjalan dengan lebih pantas. Baik, untuk bercakap pada hari ini berkenaan dengan topik berkaitan dengan kesihatan juga. Kalau minggu sebelum ini kita bercakap berkenaan dengan pengurusan stres dan sebagainya, ia juga berkait rapat dengan kesihatan kita pada malam ini. Dan apakah topiknya kita ingin bincangkan pada malam ini berkenaan dengan eczema dan juga penjagaan kulit ketika PKP tempoh berkurung ini banyak duduk rumah stres dan sebagainya menyebabkan berlaku keradaan kulit dan sebagainya. Mungkin itu yang kita akan bincangkan pada malam ini. Saya bersama dengan Dr. Kartini Farah Rahim, pakar perunding dermatologi Avicina Specialist Hospital. Apa khabar, Doktor? Khabar baik. Alhamdulillah. Saya kalau bila penerbit kata nak buat tajuk pasal kulit, saya nervous sikit, Doktor. Hmm. Sebab saya pun mengalami alergi juga. Jadi satu peluang yang baik untuk saya tanyakan kepada Doktor banyak berkenaan dengan masalah kulit eczema khususnya yang kita ingin bincangkan pada malam ini. Anda juga boleh tanyakan persoalan di ruangan Facebook Berita RTM sekiranya anda mempunyai persoalan berkenaan dengan eczema dan juga penjagaan kulit ketika PKP. Namun tajuk besar kita hari ini adalah berkenaan dengan eczema bukan sahaja tertumpu kepada bayi kerana ada juga mereka di usia dewasa, remaja, malah di usia tua sekalipun, eczema itu boleh mencakiti anda. Baik doktor, soalan pertama seperti biasa kita ingin tahu eczema itu secara keseluruhannya, apa yang dimaksudkan dengan eczema ini? Okey, uh, eczema itu uh, adalah satu keadaan kulit uh, yang menyebabkan dia menjadi radang uh, dan gatal bersisik uh -huh. uh, dan kadang-kadang uh, dia boleh jadi berair. Okey, So ada banyak jenis-jenis uh, eczema yang kita selalu tengok anak-anak uh, kecil hmm. bila uh, ber dalam berapa umur uh, berapa bulan selepas hmm. dilahirkan dia akan nampak merah di mukanya tumpuk-tumpuk kadang-kadang -tumpuk. hmm. dia kata oh ni mungkin disebabkan oleh susu ke apa ke yang lekat di muka tapi ini adalah sebenarnya sejenis atopik ekzima hmm. sejenis alahan kepada bahan-bahan yang mungkin dia terdedah ya budak-budak hmm. dia punya benting pertahanan kulit adalah lebih uh, rendah daripada kita sebagai orang yang orang dewasa dan juga dia punya sistem imun sistem dia terlalu sensitif jadi kalau terkena bahan-bahan yang ada iritasi <laughs> Contohnya kita pakai sabun-sabun yang kuat ataupun dia ada alahan contohnya kepada susu ataupun habuk dan sebagainya dia cepat jadi keradangan. Jadi masalah itu bila dia dapat masalah eczema tu dia akan garu, dengan gatal, dia akan berair dan dia jadi masalah yang besar untuk keluarga itu sebab dia kadang-kadang boleh menyebabkan masalah emosi stres di dalam keluarga itu sendiri. Dan ada banyak jenis eczema yang lain ya selain daripada atopic yang saya kata tadi, masalah uh, genetik dan masalah memang kulit tu setiap se dalam keadaan naturally dia memang kering Okay. ada masalah kulit yang lain yang disebabkan oleh uh, katakan kelimumo kelimumo adalah satu masalah eczema ramai orang tak tahu so oh. disebabkan oleh satu fungal yang di, menyebabkan kulit kepala itu jadi gatal eh. mm -hmm. bila dia naik di kulit kita jadi iritasi dia akan gatal dan keluarlah sisik-sisik mm -hmm. merah gatal dan sebagainya kadang-kadang dia boleh turun ke muka mm -hmm. so itu satu lagi jenis eczema yang lain dan ada banyak jenis eczema mm -hmm. yang lain contohnya kontak eh. mm -hmm. kalau kita pakai sabun yang kuat tadi saya Kata contohnya kalau uh, orang yang suka uh, ataupun uh, terpaksa uh, bekerja uh, menyentuh bahan-bahan kimia, ah, katakan sabun yang kuat, uh, solvents, detergents yang kuat, pencuci, uh, orang kata per, uh, uh, barisan pertahanan kita. Uh, di hospital, yes. uh, apa doktor, nurses yang pakai banyak scrub mas, sabun, semua tu boleh mendapat eczema tangan uh, dan dan kadang-kadang jadi sangat teruk ya dan tidak boleh me -me menjaga kebersihan mereka disebabkan kulit mereka terlalu teruk. Uh, jadi itu kita kena bendongkan daripada jadi bila bila dah kulit teruk susah hmm. kita nak mengawal eczema tu dan memakai PPE ya hmm. uh, apa kita kata uh, kita punya uh, hmm. uh, uh, apa pemakaian gown, glove dan sebagainya hmm. penuh dengan cabaran. doktor ni awal tu speed <laughs> saya ini banyak persoalan yang yang ingin tanyakan juga kalau tadi kita bersentuh tentang eczema bagi hmm. Hmm. ini saya sentuh juga berkenaan dengan kadang-kadang ibu bapa baru ni hmm. Bila melahirkan anak dan sebagainya, mungkin mereka menganggap oh ini ruam biasa. Ini ruam biasa merah mungkin akan hilang selepas bedak akan hilang. Tapi sebenarnya kalau dalam tempoh ini untuk ibu baru yang sedang menonton misalnya, anak ada yang merah tapi mungkin dia menganggap okey ini ruam biasa atau apa sebenarnya. Ibu apa ini perlu lakukan kalau dah nampak ada tanda-tanda bahawa anak mereka akan dijangkiti eczema ini? Okey, kalau merah-merah tu kadang-kadang kita kata okey mungkin ini ini ruang panas. Okey, ruang panas kita boleh try dulu macam mana kita sejukkan anak kita, kita buka kita punya bedung, kita pakaikan air sejuk, dab kan kita buat mm -hmm. macam kita uh, pakai air sejuk kita dab, dab dia. Tengok kalau ruang tu boleh turun dan sapu pelembap. Kalau tidak tidak turun juga dan dia berulang-ulang ya kita pakai, dia okey turun. Lepas tu dia jadi balik ke barang kalian tinggi ini adalah eczema. Mm -hmm. Dan lebih baik berjumpa dengan doktor untuk uh, kenal pasti adakah ini eczema atau sebaliknya lah. Aha, tapi ada kalau dekat kampung-kampung eh saya sentuh di sini, mereka juga mengatakan eczema ini sebagai sisi ular, sisi ikan. Adakah itu satu penyakit hmm. yang sama ataupun eczema itu satu penyakit ataupun sisi, -sisi ular ini satu penyakit lain? Okey, ada satu masalah genetik kita panggil ichthyosis. Okay. Ah. Itu adalah satu congenital yang di mana bila mereka dilahirkan kita akan nampak kulit tu sedia ada memang ada sisik dan kadang-kadang mereka kita panggil lamela uh -huh. dan kita panggil uh, dan collodion baby uh -huh. dan, dan dan pelbagai lagi lah uh -huh. ada sindrom-sindrom yang memang dia dilahirkan terus nampak macam ada sisik ular kita panggil ichthyosis tapi kalau you ada ichthyosis yang jenis yang nampak terutama sekali dekat kaki kita ya. Kalau dia nampak macam sisik-sisik ikan tu also kita panggil ichthyosis di bawah kategori ichthyosis vulgaris. Bahasa uh, perubatannya lah. Uh, orang yang ada masalah ichthyosis di kakinya, kebarangkalian tinggi untuk dapat eczema tu kepada kaliannya untuk dapat izin sangat tinggi. So orang macam ni mesti kena selalu sapu pelembap dan jaga penggunaan sabun dan sebagainya. Doktor banyak menyebut berkenaan dengan pelembap itu kita akan go in depth ataupun lebih mendalam berkenaan okay. dengan pelembap kerana doktor pun daripada tadi pesan kepada saya pelembap ini satu topik yang penting untuk kita jelaskan kepada anda kerana takut salah penggunaan. Kita ada soalan di Facebook juga doktor awak. Saya dah saya dah mengagak bahawa ramai persoalan-persoalan berkenaan dengan kulit ataupun sebagainya. Kita lihat soalan daripada Man. Oh, nama dia sangat unik juga sebenarnya Man Brunian ni. Soalan dia saya mempunyai penyakit kulit kering. Bila kering kulit akan menjadi topuk-topuk seperti panau gatal tapi bukan panau. Dia macam pasti tak pasti ini panau ataupun mm -mm. tidak atau mm -mm. bagaimana kalau melihat kepada sintem-sintem yang dikongsi oleh Man ni? Doktor Okey, um ada beberapa karakter uh, uh, yang kita kata ini adalah eczema, ini adalah panau. Sebagai am um, kalau panau tu dia selalu naik dekat tempat-tempat yang tertutup, yang kita berpeluh dan kita pakai katakanlah kita lepas kita bermain, a uh, selalunya budak-budak lelaki dia lepas dia main panas kan. Lepas dia pakai jersey yang baju tu dia tidak meruap, uh, tidak masuk angin lah orang kata kan. Lepas tu tertutup dan dia tak buka dan sejukkan badannya panau senang naik. Sepanau tu kadang-kadang dia akan berwarna coklat, kadang-kadang warna putih. Sebab tu kita panggil dalam bahasa dermatologi ni adalah pityriasis versicolor dia kadang-kadang berbeza-beza warna. Tetapi tempat itu paling penting tu dekat belakang, tempat yang suka pak tertutup. Tapi eczema boleh jadi di mana-mana sahaja. dan dia akan gatal, kadang-kadang digaru, dia berair, bersisik, dia lain sikit bentuk dia. So saya rasa paling penting sekali jumpa doktor untuk mengesahkan. ini akan ada panau ataupun eczema. Mm -hmm. Doktor, kalau eczema tempat yang menjadi common ataupun kerap berlaku di mana kalau mengikut pengalaman doktor? Okey, mm -hmm. untuk jenis atopic eczema budak-budak yang bayi ya mm -hmm. selalunya naik di muka okay. dan di kawasan-kawasan di siku dan di lutut. Sebab okay. bila dia bergesil, dia uh, berangkak merangkak, dia akan gosok kawasan-kawasan yang gatal. Okey, okay, bila dia dah besar, dia berpeluh, dia pergi ke uh, sekolah katakan di bawah panas, saya tak tahu sama ada you pernah dapat ketak, dia akan mula dapat di bahagian-bahagian pelipat, di okay. bahagian uh, leher uh -huh. sebab di situ panas, peluh uh, apa melekat di situ okay. dan dia gatal dan dia garu. Dan bila dah besar, bila kita dah dewasa kita terpaksa banyak cabaran banyak benda yang kita kena sentuh sabun lah bahan-bahan kimia yang lain dia akan mula naik di kawasan-kawasan lain terutama sekali di tapak tangan kadang-kadang di tapak kaki dan uh, pelbagai jenis eczema lain yang yang boleh dapat di tempat-tempat lain lah yang itu yang biasa lah hmm. itulah faktor ataupun benda-benda yang akan trigger kepada menjemahnya atau berlakunya jangkitan eczema itu sendiri. Banyak lagi persoalan sebab doktor banyak sentuh juga berkenaan dengan bayi. Tapi kalau ikut peratusan yang saya baca dan juga saya lihat majoriti bayi akan mengidapi eczema di peringkat awal. Saya tidak pasti adakah benar kenyataan itu. Itu doktor akan sahkan sebentar saja lagi sebab doktor pun banyak berjumpa dengan uh, pasien atau pesakit yang doktor hmm. boleh gambarkan hmm. sangat teruk dan hmm. tidak teruk itu. Hmm. Kita akan kongsikan selepas ini. Jangan ke mana Anda boleh terus tanyakan persoalan. Saya akan ajukan terus kepada doktor untuk bertanyakan dan juga apakah kerisauan anda jangan ke mana kembali selepas ini dalam bicara di Al Baik, bertemu kembali dalam Bicara DR bercakap berkaitan dengan eczema serta penjagaan kulit ketika PKP dan kini kita masuk satu fasa yang paling penting untuk doktor kongsikan dengan kita berkenaan dengan penggunaan pelembab ataupun moisturizer. Kita faham berlaku lambakan produk di luar sana menyebabkan mereka berlaku kesukaran untuk milih dan sebagainya. Mungkin doktor ada jawapan balas yang penting untuk kita faham penggunaan dan juga cara yang betul dalam hal ehwal penggunaan pelembab ini sendiri. Okey, Okey so pelembap ni uh, satu topik yang besar ya tapi saya kita try and summarise kan uh, kita ringkaskan okey so pelembap ni adalah salah adalah satu rawatan yang paling penting sekali dalam rawatan ekzema sebab macam saya kata eczema secara ringkasnya ia adalah masalah kekeringan kulit okey kalau kita tengok model Uh, kulit ini benting pertahanan kulit tu yang paling atas okey kalau kita tengok di dalam mikroskop okay. yang atas tu dia disusun uh, seperti batu bata yang rapat okay. so dalam batu bata tu dia ada minyak dan sekelilingnya pun ada minyak so dan di antara batu bata tu ada besi-besi yang mengikat di antara sel tu jadi dia kuat Mhm. Okey, bila kita menggunakan produk-produk yang boleh menyebabkan dia, di dipertahanan ni rosak. Okey, contoh sabun yang kuat ataupun pakai benda-benda yang kita ada alahan. Okey, iritasi asid, alkali dan sebagainya boleh rosak benting ni dan kalau kita garu, dia akan jadi pintu-pintu pintu-pintu uh, me, okay, me, membolehkan bahan-bahan itu masuk dan menyebabkan keradangan di dalam kulit. So terjadinya masalah itu Air di dalam kulit kita, dalam kulit kita ada air. Ya. Uh -huh. ha, sebab kita benting ni kita mengekalkan kelembapan di dalam kulit kita. Right. Jadi bila benting pertahanan tu dah rosak, air dalam kulit tu dia akan keluar. Bila keluar kulit tu akan jadi kering, merekah dan kadang-kadang boleh pecah. Kalau kita tidak sapu pelembap, dia akan jadi berair dan kadang-kadang kalau sakit pecah, kadang-kadang berdarah dan sebagainya lah. Uh -huh worst come scenario berdarah arahlah itulah yang lebih parah kan. Ya, okey penggunaan uh, pelembap ini banyak lagi persoalan mm -mm. apa kerap kita nak guna mm -mm. tapi kita nak meraihkan dulu persoalan penonton kita di Facebook apa soalan yang mereka ingin tanyakan kalau kita dapat lihat uh, persoalannya daripada uh, Monica Nambang. Ini saya pasti daripada Indonesia. Mungkin doktor saya punya penyakit kulit ada di celah-celah kaki kulit kelihatan kering dan bila air uh, memang kalau saya boleh uh, minta naikkan sedikit saya okey Okey, itu ada persoalan yang uh, yang dikongsikan berkenaan di celah-celah kaki kulit mm -hmm. kelihatan gatal mm -hmm. dan tak boleh nak tahan sampai digaru dah berdarah. lagi. Mm -hmm. Doktor kongsikan mm -hmm. tadi, garu sampai berdarah ni ini ini isu yang Monica kongsikan doktor. Okey. Masalah kalau kita pakai sabun, kadang-kadang akan -kadang, okay, ada beberapa kemungkinan ya. Salah satu ialah masalah eczema. Kalau kita basuh tangan kita dan kita tak membilas sabun itu dengan betul. Sebab bila kadang-kadang saya tengok kita cuci sabun kita lekat dekat celah-celah jari okay. dan kalau kita pakai uh, apa cincin uh, jam dan sebagainya kadang-kadang benda uh, sabun tu akan melekat terperangkap di bawah dan bila kita cuci dengan tak betul benda tu akan melekat. Okay, mm -hmm. Jadi dia akan jadi gatal di situ. So, kita boleh dapat eczema di celah-celah jari tangan atau kaki. Mm -hmm. Dia antara uh, salah satu uh, posible uh, kemungkinan uh, masalah lain ialah kita panggil tinea pedis adalah mm -hmm. sejenis kulat. Okey jenis okay. kulat ni kalau kita selalu tertutup kawasan tu berair, kulat ni disuka tempat-tempat yang basah dan tertutup dan panas. Terutama kalau kita tut, pakai kasut ataupun setengah-setengah jari, kalau kita tengok ah, setengah jari tu tertutup jari kaki tertutup tu macam ni. Bila tertutup, angin tak masuk, kulat boleh naik ya. Dan bila kulat naik itu dia akan jadi putih macam kita panggil maceration. Kulit tu macam kulit kertas yang basah dia di celah-celah di, di jari. Ah bila jadinya macam tu, jumpa doktorlah. Cara lain ialah kita boleh keringkan dengan air garam kita rendam dan bila dah kering sikit kita pakai ubat antifungal krim antifungal ya contoh hmm. miconazole cream aha okey saya bukan nak meninggalkan soal lembap tadi hmm. tapi bila doktor kata tempat tutup dan sebagainya hmm. ini saya kaitkan dengan pemakaian pelitup muka ini hmm. sangat popular hampir hmm. 2 tahun kita pakai pelitup muka ini hmm. maka wujudlah masalah kulit di bahagian muka ini sendiri adakah ia hmm. menjadi trigger ataupun punca kepada eczema atas sebab pemakaian pelitup muka ha -ha. Ya, semenjak kita ada pandemik ni ramai yang datang ke klinik saya disebabkan oleh eczema dan jerawat di muka. Okey, bila kita pakai pelitup muka ni, dia masalah dia apa tahu? Salah satunya, satu ialah geseran. Bila okay. geseran, dia akan cepat dapat kegatalan dan kekeringan. Mm -hmm. Satu lagi, bila kita bernafas seharian, kan, dua buat daripada pernafasan kita menyebabkan kawasan kulit itu sentiasa lembab okay. sebab terperangkap air di situ. Dan satu lagi, kalau ada kotoran, kalau kita selalu pegang muka kita dan tertutup, dan kalau kita pakai make-up dan sebagainya, kotoran itu melekat sentiasa dan boleh menyebabkan benda tu menjadi iritasi kepada kulit dan mm -hmm. jadi eczema dan jerawat. Aha, hmm. Jadi tidaklah kata bayi saja yang kena eczema. Kita yang tua ni pun yang ada dewasa ini akan akan dijangkiti eczema juga. Okey, baik. Kembali kepada penggunaan moisturizer hmm. atau pelembap hmm. itu sendiri. Hmm. Ramai yang uh, tak tahu dengan jelas cara penggunaan. Apatah lagi selalu orang lelaki dia ma memang malas nak pakai lotion hmm. atau pelembab benda hmm. tu take time dan sebagainya. Hmm. Mungkin cara betul penggunaan pelembab itu berapa kali, berapa kekerapannya dan juga caranya sendiri. Okey, so okey, Uh, pelembap ni uh, kenapa kita guna pelembap dulu ke? Uh, ya, yeah. okay. so pelembap ni uh, adalah uh, rawatan yang paling penting yang saya kata tadi sebab dia akan melembutkan, uh -huh. uh, mengurangkan kekeringan uh, dan menjadi satu uh, kita tambah sebagai benteng pertahanan kulit kita uh -huh. supaya mengurangkan masalah eczema itu terjadi. Uh -huh. okey dan kalau ada eczema dia akan mengurangkan keradangan kulit itu. Uh -huh. Dan cara pemakaian, okey cara pemakaian ini ialah setiap kali kita basuh tangan. Okey, tiap kali kita mencuci tangan, tiap kali kena air, lap tangan tu lembut-lembut, jangan gosok ya. Dan sapu pelembap terus. Pemakaian pelembap terus selepas membasuh tangan tu penting sebab apa? Kita ada air sikit-sikit tu kita perangkapkan air, tutup dengan minyak. itu paling baik ya. Dan bila kita buat kerja di antaranya kalau kering balik sapu balik pelembap. Okey, itu sangat-sangat penting. Pemilihan pelembap tu juga bergantung kepada kekeringan kulit ah uh, aktiviti kalau kita uh, apa aktif dan uh, cuaca kalau panas ke apa uh -huh. itu juga memberi faktor utama macam mana kita memilih a uh, pelembap okay. uh, ada jenis pelembap kalau kita pergi ke farmasi uh, farmasilah uh -huh. uh, ataupun kita nak belilah uh, pelembap kita tengok banyak jenis pelembap yeah. so kadang-kadang kita pun pening mana satu uh -huh. yang paling baik untuk anak kita lah contoh sebenarnya paling penting sekali satu uh -huh. kalau kulit sangat kering Pakai pelembab yang minyak, minyak dia tebal. Okey, bila pakai itu kita nak kita dia tu tahan lama. Kalau boleh sejam, dua jam. Okay. Kalau kita pakai jenis light, you tengok dalam masa berapa minit, setengah jam, satu jam dia kering. You kena sapu balik. So untuk mengurangkan kekerapan sapuan, pakailah pelembab yang lebih berminyak. Itu okay, satu faktor. Faktor lain kalau you aktif hari panas berpeluh pelembap yang berminyak tidak sesuai sebab minyak tu sifatnya panas. So kita kena pakai jenis yang light, jenis cream okay. atau lotion. Ye faham ya? Lotion tu maknanya kita uh, jenis yang picit, dia akan menitik macam tu maknanya lebihan air di situ. Dan lotion ni bagus. Ada masa-masa saya pakai lotion yang jenis yang banyak air ya, yang tak terlalu tebal. Katakan hari yang panas kita aktif ataupun masa tu kulit dia sangat gatal. Bila kulit gatal kita pakai jenis yang lotion dia sejuk. Bila sejuk dia akan kurangkan gatal dia. So itu juga uh, ada apa kebaikannya ada keburukannya setiap jenis pelembab itu. Dan banyak pelembab ada jenis-jenis uh, bahan yang dimasukkan untuk apa memberikan kelebihan lah setiap pelembab tu. Jadi uh -huh. paling penting sekali apa yang kita tahu jenis uh, pelembab tu. Dia tahan lama untuk jenis kulit kering ke apa dan uh -huh. satu lagi, kesesuaian kulit. Kadang-kadang okay. kita pakai jadi ada yang pula alahan, aritasi kepada bahan-bahan uh, itu. Dan satu lagi, uh, kalau anak kita suka pakai itu. Uh -huh. Ada yang dia tak suka pakai kan yeah. uh, sebab kita nak kepatuhan pemakaian pelembap itu penting. Kalau dia suka, dia boleh pakai sendiri senang kerja kita. Aha, betul? Betul. Ha, saya, betul. saya ada satu persoalan tapi saya nak gantung dulu persoalan yang Ramai yang nak tahu sebab mm -hmm. penggunaan pelembab ni ada juga pelembab yang tidak ada bau dan juga ada yang fragrance mm -hmm. yang wangi ini. Ini yeah. adalah penting sebab dikatakan kalau pakai yang wangi juga akan menyebabkan kegatalan dan sebagainya. Itu saya gantung sebab saya rasa ramai yang nak tahu berkenaan dengan penggunaan pelembab yang ada wangi dan sebagainya mm -hmm. ini. Jadi jangan <laughs> ke mana? kita akan kembali selepas ini dengan jawapan Dr. Katini. COVID-19 menular dari seorang individu yang dijangkiti kepada individu lain melalui titisan penafasan atau bersentuhan pada permukaan yang tercemar dengan virus COVID-19. Kadar keboleh jangkitan atau R0 menentukan berapa cepat virus boleh merebak. Dalam kata lain, jumlah individu yang positif dijangkiti secara puratanya oleh seorang kes positif. Sekiranya R0 adalah dua, jumlah kes jangkitan akan berlipat ganda iaitu seorang kes positif menjangkiti dua orang lagi. Dua orang kepada empat orang, empat orang kepada lapan orang dan seterusnya. Namun kadar kebolehjangkitan tidak sebegitu pada setiap masa. Dalam situasi tertentu, seseorang itu boleh menjangkiti empat orang dalam satu masa. Dua daripada empat orang yang dijangkiti mungkin tidak menyebarkan virus ini kepada orang lain. Individu ketiga yang dijangkiti mungkin menyebarkan kepada tiga orang lagi. Yang paling membahayakan adalah individu keempat yang mungkin menghadiri sesuatu majlis keramaian dan boleh menjangkiti ramai yang lain pada satu-satu masa. Kebanyakan jangkitan beramai atau super spreading berlaku di majlis-majlis keramaian seperti perkahwinan, keagamaan, sosial serta tempat-tempat pengumpulan orang ramai seperti pasar, konsert dan sebagainya. Banyak kejadian jangkitan beramai telah berlaku dan salah satunya adalah majlis perkahwinan di mana bapa kepada pengantin perempuan telah menjangkiti 76 daripada 360 tetamu yang telah hadir majlis perkahwinan tersebut. Bagaimanakah kita boleh mengelak berlakunya jangkitan berkelompok atau super spreading ini? Pertama, Sekiranya anda diarahkan untuk kuarantin di rumah atau disyaki kontak rapat kes positif, pastikan anda kekal dalam rumah sehingga tempoh kuarantin. Kedua, kebanyakan individu yang dijangkiti tidak menunjukkan gejala jangkitan. Oleh itu, yang paling penting kita jaga diri kita dan keluarga kita. Cara yang terbaik adalah dengan mengelakkan 3S yang merupakan penyebab utama jangkitan, khususnya jangkitan ramai atau superspreading. Elakkan tempat sesak seperti tempat tumpuan orang ramai atau majlis keramaian. Elakkan tempat sempit, khususnya tempat tertutup. Elakkan sembang dekat dan juga sembang lama. Ini kerana tempat yang sesak dan sempit pada kebiasaannya merupakan tempat-tempat sukar untuk mengamalkan penjarakan fizikal kurangnya pengudaraan yang baik dan sembang dekat sukar dielakkan. Risiko jangkitan adalah sangat tinggi walaupun memakai pelitup muka. Kini, anda adalah frontliner. Anda bijak dan sudah pasti anda boleh elak jangkitan dan menjangkiti orang lain. Baik, bertemu kembali dalam Bicara DR. Masih lagi bersama dengan Dr. Kartini, pakar dermatologi daripada Abyssinia Hospital sendiri untuk bercakap berkenaan dengan eczema ini. Baik, tadi saya gantung persoalan yang sangat ramai yang ingin tahu berkenaan dengan penggunaan pelembab yang tidak berbau uh -huh. dan juga yang ada pewangi ataupun uh -huh. fragrance yang kita kerap kongsikan uh -huh. ini. Kadang-kadang ramai yang memilih yang ada bau wangi sebab uh -huh. lebih suka, lebih selesa untuk pakai tapi uh -huh. kita ingin tahu yang mana lebih baik sebenarnya kalau ikut daripada pandangan dermatologi sendiri? Okey sebab eczema ni adalah satu keadaan yang hypersensitive sensitivity dia tinggi ya Hyper jadi ramai sensitif. yang ada masalah alahan atau iritasi kepada bahan-bahan pewangi, pengawet <coughs> dan pewarna. <coughs> jadi sebenarnya kita tak perlu pakai, pakai benda yang wangi dan sebagainya sebab <coughs> uh, paling penting sekali ialah kandungan minyak. <coughs> okay. Jadi bagi saya kemasukan bahan-bahan itu yang pewangi dan sebagainya adalah untuk menarik perhatian pengguna. Uh -huh. Tapi you ter, sepatutnya kalau anak kita ada eczema lebih baik jangan pakai jenis yang ada begitulah uh -huh. pakai yang jenis basic maknya plain sahaja tak ada bahan-bahan wangian. Itu lebih baik. Ya. Dan juga doktor ingin kongsikan kita juga apakah kaedah rawatan yang penting dan juga yang boleh dilakukan. Kita akan kongsikan kepada anda berkenaan dengan beberapa slide dan juga video penting untuk kita tunjukkan kepada mereka berkenaan dengan kaedah-kaedah rawatan mm. yang sebenarnya kalau ada eczema mungkin bagaimana sebenarnya kaedah-kaedah awal mm -mm. untuk eczema ini sendiri. Okey, uh, paling penting sekali ialah kita tahu apakah pencetus mm -hmm. ya ekzima tu. Dan macam saya kata tadi pelembap mm -hmm. ya. So pelembap kalau kita pakai tengok keadaan kulit kita okay. kena pakai selalu lah. Kalau mm -hmm. teruk eczema, lagi rajinlah kita kena sapu. Mm -hmm. Lepas tu untuk keradangan tu kita kena sapu uh, kalau dekat eczema tu saya syorkan pakai sedikit steroid. Mm -hmm. Okey, macam mana pemilihan steroid tanya doktor dulu sebab steroid ni ada dia punya potensi, Maknanya ada yang tinggi, ada yang rendah. Katakan kalau yang tinggi tu kawasan kawasan tangan, kaki, mungkin kita kena pakai tinggi untuk jangka masa pendek. Kalau untuk muka, kawasan yang nipis, pakai potensi yang rendah. Dan kita pakai kita penting ya tahu macam mana nak pakai, di mana nak pakai, berapa lama nak pakai. Tempoh tu banyak faktor-faktor yang lainlah. Ha, itu satu. So selain daripada sapu pelembap, kita boleh juga buat fototerapi, rawatan okay. lampu. Aha. Dan ada yang lain ialah kita panggil systemic treatment rawatan sistemik seperti ubat makan dan ada uh, rawat, kaedah uh, suntikan biologik yang ada baru kita launch, uh, bukan saya launch lah, ada yang uh, dilaunchkan kita panggil Dupixen atau Dupilumab uh -huh. yang boleh merawat eczema yang jenis yang teruk. Aha. Yeah. Kita lihat gambar di, di belakang ini sebenarnya. Apa yang doktor ingin kongsikan kepada kita? Sebab saya melihat kepada ini adalah di usia kanak-kanak kalau saya boleh kongsikan. Apa sebenarnya isu daripada yang ingin dikongsikan? Ini? Uh, biasanya kanak-kanak datang um, dengan eczema yang berulang-ulang hmm. uh, dan masalah anak-anak kita ni dia tak boleh nak tahan gatal. Bila gatal dia uh -huh. digaru. Kalau orang dewasa pun susah, apa tahan lagi budak-budak kita pun sama. Ya. Jadi uh -huh. ada kaedah-kaedah untuk mengurangkan kegatalan. Uh -huh. So di klinik saya kita buat banyak uh, apa nak tunjuk macam mana nak sapu, macam uh -huh. mana nak buat wet wrap mas. Uh, kita panggil uh, apa rawatan uh, uh, balutan. balutan basah. Uh -huh. uh, wet wrapping. Uh -huh. Aha okay. ya. Ini ini keadaannya. bayi, ini adakah yang paling teruk atau ada lagi yang lagi dahsyat kalau doktor boleh gambarkan kepada kita? Ah, uh, ya. Kalau teruk sangat eczema dia kadang-kadang boleh dapat jangkitan kuman, ah okay. uh, nanti bernanah, berair uh -huh. dan kadang-kadang uh, yeah. sangat teruklah sampai satu badan dia merah ya. Uh -huh. uh, dan so ini adakah ini dinamakan sebagai wet wrap? Ah uh, yes, this is wet wrap. Ya betul. ini dah kaedah material ataupun jenis kain itu adik boleh dapat di mana-mana atau hanya melalui konsultasi doktor. Okey, kita boleh balut dengan menggunakan menggunakan mana-mana uh, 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 kain uh, yang soft ya, eh, lembut. Tapi uh, saya suka dulu semasa saya uh, bekerja di luar negara, uh, kita sebelum adanya uh, teknologi yang uh, balutan uh, baru ni, uh, dulu kita pakai biasa saja gauze selepas kita rawat uh, pusing dengan uh, bandage yang berlainan. Kadang-kadang mengambil masa lama untuk hmm. buat wet wrap ni. Tapi sekarang pakai socks tu di teknologi dia, dia boleh three way stretch. Maknanya kita tarik macam ni pun dia akan grip. Aha. So saya suka pakai jenis yang ini. Perlukan kesabaran yang tinggi jugalah untuk Betul. rawatan ini. Betul. Baik, bercakap berkenaan dengan rawatan ini, mm -hmm. memang ramai yang akan tanya. Mm -hmm. Setiap rawatan itu pastinya ada kesan ataupun adakah ia curable ataupun boleh diubati mm -hmm. dan sebagainya. Mm -hmm. Untuk eczema sendiri, adakah kalau dah mendapatkan rawatan di peringkat awal, mm -hmm. adakah mereka akan sembuh sepenuhnya mm -hmm. atau akan berpanjangan seperti doktor katakan tadi? Okey, eczema ni adalah masalah kronik ah. Ha. Di buat jatuh saya, kronik. Biasanya dia akan berulang hmm. kalau kena pencetusnya, kalau ada stres dan sebagainya. Hmm. Jadi rawatan bu bukan saya kata jangan putus, jangan putus asa. Okay. Banyak rawatan yang boleh kita kawal eczema dengan sangat baik sampai hmm. you pun mungkin tak ada eczema lama, you tak ada eczema kadang-kadang sikit-sikit dia naik. Hmm. kalau kita pandai mengawal dia. Okey, dan juga ada je, ibu bapa yang mengatakan bahawa kalau penggunaan pelembap tadi ada yang perlu menggunakan double moisturizer. Mm -mm. Kalau penggunaan double ataupun dua moisturizer ini adakah perlu menggunakan dua moisturizer yang sama jenisnya atau mm -mm. bagaimana penggunaannya tepat sebab kadang-kadang ada isu juga pemakaian moisturizer satu pun tak memadai dua pun tak membadai atau bagaimana sebenarnya? Okey ini berbalik kepada cara penggunaan pelembap mm. ya. Saya suka katakanlah anak kita dia punya eczema dia sangat teruk yang ber... sampai pecah-pecah kulit dia mm -hmm. luka. Okey. Okey, dalam masa itu kalau kita pakai jenis uh, pelembap yang jenis lotion dan krim kadang-kadang dia akan pedih. Okey. So, dalam masa itu saya akan pakai minyak dahulu. Kenapa pakai minyak yang 100% petroleum jelly ataupun jenis kita panggil emulsifying ointment sebab dia tidak ada pengawet. Okey, dia basic saja. So, saya akan tutupkan tempat-tempat luka tu dulu dengan bahan yang sangat berminyak. Kemudian Lapisan kedua saya pakaikan lotion ataupun krim untuk menjijikkan kulit itu. Uh, tapi ini sebagai uh, saya kata experience lah saya punya cara saya. Dan ramai uh, uh, pesakit saya sukalah cara itu. Tetapi ada keburukan dia. Kalau pakai terlalu banyak berminyak, dia akan melekit panas. Uh, dan bila dia berpeluh, dia akan menitis dan tidak selesa. So cara ini adalah untuk eczema yang teruk. Lah. Duduk di rumah, pasang aircon dan buat wet wrap macam saya tunjukkan tadi. Aha, okay. Tadi berkenaan dengan pemakaian moisturizer. Kita sentuh juga dengan dalam tempoh PKP ini, penggunaan hand sanitizer itu hmm. ataupun cair pembasmi kuman ini menjadi satu kewajipan dekat mana-mana pun. Hmm. Soalannya adakah kalau saya ingin, saya allergic kepada uh, hand apa to type of adakah saya perlu memakai moisturizer terlebih dahulu mm -hmm. atau adakah saya perlu pakai hand sanitizer terlebih dahulu baru pakai moisturizer? Bagaimana doktor? Okey. Um ada berapa benda saya boleh jawab ni. So Aha. first kali hand sanitizer uh, adalah uh, cara ringkas untuk membasmi virus yeah. lah. Okey. Kalau you pakai sanitizer kulit you pecah-pecah mm -hmm. dia akan pedih ya. pasti you tak pakai dengan betul. Betul. Bagi saya kalau you kulit you sensitif pecah-pecah uh -huh. baik jangan pakai sanitizer. Mm -hmm. Terus sub, uh, basuh tangan saja. Yang paling penting sekali kita jangan sentuh tangan kotor sentuh muka sebab uh, you tahu kan jangkitan uh, virus ini adalah melalui rongga-rongga mata, hidung dan mulut. Mm -hmm. So basuh tangan dengan bersih baru kita nak betulkan mask uh, pelitup muka dan sebagainya. Mm -hmm. So berbalik pada Kata mm -hmm. jenis sanitizer yang mana yang baik semua sanitizer boleh menyebabkan keradangan kulit. Okay? okay, kalau you nak cari di antaranya nak pakai juga cari yang ada pelembap di dalam contohnya glicerin. Mm -hmm. okey tapi bagi saya lebih baik basuh tangan dengan sabun yang lembut mm -hmm. okey sebab kita tak ada iritasi di situ dengan dan dia lebih lembutlah daripada pakai sanitizer mm -hmm. okey tadi doktor menyebut berkenaan dengan steroid ini mm -hmm. penting juga sebab Bo, Sekejap, tadi pelembap okey pelembap bila nak pakai pelembap okey pelembap macam saya kata tiap kali lepas basuh tangan mesti sapu pelembap Okey, apa pasal kan tu so, berapa kali nak nak pakai pelembap ni soalan you tadi kan? Uh -huh. Tak kali kita basuh tangan, tak kali kita makan, tak kali kita keluar ke toilet, keluar kan amik asyham uh -huh. mesti sapu pelembap sebab bila kita dah basuh, uh -huh. of course minyak yang pelindung kita dah dah kita dah basuh. Uh -huh. Jadi kering kulit sapu balik pelembap. Ah uh -huh. uh, so nak kata 10 20, 20 kali, pakai sajalah. Memang kena standby jam lah. Ya. Untuk memastikan kulit cantik. Dan selamat daripada ekzima itu sendiri. Tadi doktor berkenaan dengan steroid ini mm -hmm. penting juga mm -hmm. kerana bila uh, dibenarkan ataupun diberikan uh, kepada pesakit ini untuk dapatkan obat sendiri di farmasi, mm -hmm. kadang-kadang mereka ingin mengambil steroid kerana kesannya lebih cepat. Mm -hmm. Misalnya ada keradangan, dia akan hilang lebih cepat. Mm -hmm. Namun ada kes-kes tertentu, steroid itu tidak digalakkan disebabkan penipisan kulit sebagainya. Mm -hmm. Bagaimana pemilihan yang perlu kita lakukan dan juga cara yang terbaik perlu kita buat? Okey. Steroid ini uh, adalah satu rawatan yang paling efektif ya yeah. untuk eczema Tetapi dia ada juga keburukan. Uh -huh. So sebab itu, lebih baik berbincang dengan doktor untuk memilih jenis steroid yang betul dan bagaimana penggunaan dan kekerapan penggunaannya. Sebab Sirok ni, kalau kita pakai contoh tadi saya katakan, kalau di muka pakai sirot yang berpotensi rendah, kalau kita pakai berpotensi yang tinggi, terutama di kawasan yang nipis. Contohnya kelopak mata di kawasan pelipat pelipat kita panggil tinggi, pakai yang tinggi tinggi lama lama kulit tu jadi nipis nipis dan senang terkoyak. Kalau kita suka rap, ah, gosok mata kita masuk pelak sirap dalam mata, terutama sirap yang berpotensi tinggi, kita boleh dapat katarak dan glaukoma dan sebagainya. Jadi bagi saya, you jumpa doktor untuk Uh, kawal eczema you dengan cepat dan selepas itu you jing, jangan uh, pakai lagi steroid sebab kita tak nak bergantung kepada steroid. So bagusnya jumpa doktor cepat rawat eczema dan lepas tu kita maintain saja dengan pelembap. Uh -huh. Jangan selalu pakai steroid. Ha, Aha. Ada masa-masa tempoh tertentu Tengok lah. Aha, Tengok sedar, keadaan lah. Sedap-sedap, doktor. Kita dah 40 minit bersiaran ni. Banyak doktor kongsikan begitu. Kalau boleh tabu ni. Banyak ilmu berkenaan dengan pasal kulit ni. Memang mm -hmm. tak terkutip hari pada malam ini. Tapi kita berehat seketika. Anda boleh terus tanyakan persoalan kepada kami di Facebook Berita RTM. Berkenaan dengan keadaan kulit anda dan sebagainya. Doktor bersedia untuk jawab persoalan anda. Jadi jangan ke mana-mana. Kita berehat sekali lagi. Kembali selepas ini dalam bicara di Al. Baik, bertemu kembali dalam Bicara DR. Saya kini memegang dua edisi buku berkenaan dengan koleksi cerita eczema yang ditulis oleh Dr. Kartini sendiri untuk pengetahuan dan juga Perkara ini yang lebih lanjut, kita akan tanyakan doktor sepas ini. Kita akan memberi laluan kepada kapsul farmasi terlebih dahulu yang akan dikongsikan oleh Sofhatun. Apa agaknya cerita minggu ini, kita saksikan. Hai semua, untuk episod kali ini saya akan kongsikan informasi berkaitan dengan program Patients Own Medicines. Program Patients Own Medicines atau dikenali sebagai POM adalah salah satu inisiatif yang diperkenalkan oleh bahagian amalan dan perkembangan farmasi Kementerian Kesihatan Malaysia. Dengan inisiatif ini, penggunaan ubat-ubatan pesakit dapat dioptimumkan dan pembaziran ubat dapat dikurangkan. Program POM menggalakkan pesakit membawa ubat-ubatan yang telah diberikan oleh doktor atau yang dibeli sendiri ketika dimasukkan ke dalam wad. Secara ringkasnya, pesakit perlu membawa semua ubat yang ada di rumah semasa datang ke hospital. Ubat-ubatan ini akan diperiksa dan dinilai oleh anggota kesihatan seperti doktor atau pegawai farmasi sama ada ubat-ubatan tersebut sesuai digunakan semula sepanjang pesakit berada di ward. Melalui program POM ini, ubat yang betul dan sesuai dapat diberikan kepada pesakit mengikut keadaan kesihatan pesakit yang terkini di dalam ward. Ubat-ubatan ini juga akan disemak semula oleh pegawai farmasi suatu pesakit discharge iaitu keluar daripada hospital. Pegawai farmasi akan menjalankan rekonsiliasi ubat iaitu memeriksa ubat POM dengan ubat-ubatan yang discharge. Orang farmasi akan menyimpan ubat POM yang telah dihentikan dan menambahkan ubat POM yang diteruskan oleh doktor. Ini bagi memastikan pesakit hanya membawa pulang ubat terkini seperti yang diberikan oleh doktor di ward sekaligus mengelakkan kekeliruan dan kesilapan pengubatan dan lebihan ubat di rumah. Sekiranya pesakit membawa ubat-ubatan mereka, ini dapat membantu pihak farmasi dan doktor untuk mengenal pasti sebarang kesan sampingan atau alahan ubat yang dialami oleh pesakit pesakit Dengan mengetahui punca kesan sampingan atau alahan yang berlaku secara tepat, rawatan yang berkesan dapat diberikan dalam kadar segera. Program POM ini juga dapat membantu dalam mengelakkan pembaziran ubat di rumah. Pesakit mungkin ada lebihan ubat di rumah mereka. Ini boleh disebabkan apabila pesakit mendapat bekalan ubat melalui temujanji di beberapa klinik atau hospital yang berlainan atau mungkin juga bekalan melalui klinik swasta atau membeli sendiri di kedai farmasi. Melalui program POM ini, pesakit hanya akan memiliki ubat mengikut ke dan pesakit yang terkini dalam kuantiti yang mencukupi. Sekiranya anda ingin mendapatkan info atau maklumat yang lebih lanjut menghubungi sebarang pertanyaan berkaitan program POM ini, anda bolehlah merujuk kepada pegawai farmasi di hospital anda. Kami sedia membantu. Jadi, pesakit atau orang awam boleh menghubungi Pusat Panggilan Farmasi Kebangsaan, National Pharmacy Call Centre, MPCC, Menurut 1800-886722 dari Senin hingga Jumaat jam 8 pagi hingga 5 petang, kecuali cuti umum. Sekiranya kita dapat sebarang pertanyaan lanjut berkaitan, berkaitan dengan ubat-ubatan. Pesakit dan penjaga digalakkan untuk membawa ubat-ubatan yang diambil di rumah ketika dimasukkan ke hospital. Melalui program ini, KKI berharap akan dapat memberikan perkhidmatan dan rawatan yang lebih baik dan efisien di samping mengelakkan sebarang kekeliruan dan kesilapan pengubatan berlaku di rumah. Bawalah ubat anda bersama-sama. Bantu kami untuk kami bantu anda. Baik, terima kasih Sofatun atas perkongsian. Baik, tadi kita kongsikan kepada anda berkenaan dengan cerita-cerita ataupun koleksi eczema yang ditulis sendiri oleh Dr. Kartini. Apa kandungan buku yang mungkin boleh kita kongsikan? Uh, Okey, saya uh -huh. nak uh, perkenalkanlah buku okay. kedua saya, uh, Oli, uh, uh, adalah uh, cerita seorang seekor rabbit. Uh, yang mengalami eksimah okay. dan dia juga uh, akan menceritakan macam mana dia mengharungi cabaran eksimah. Mm -hmm. So bila budak-budak datang ke klinik saya, biasanya mereka ada masalah untuk dengar, kan? Mm -hmm. Dia akan nangis, kan? Dia tak tak biasa datang ke klinik. So buku-buku ni boleh membantu mm -hmm. ibu bapa untuk bila di rumah mm -hmm. menceritakan um, kisah Oli ini dan dia boleh relate lah uh -huh. dan dia tahu eczema tu apa dan dia memberi ke keyakinan kepada anak-anak kita untuk um, uh, dan dia merasakan eczema tu bukan dia sah seorang saja yang ada ekzima uh -huh. uh, dan dia boleh tahu macam mana nak kawal eczema dengan uh -huh. baik so itulah kalau Ya, you penyampaian yang sangat kreatif oleh Dr. Kartini sendiri yang boleh dapatkan buku ini. Baik, kita ada soalan lagi. Laku keras doktor Marani. Ramai pesakit ingin tanyakan kepada doktor. Kalau kita boleh lihat persoalan di media sosial Facebook berita RTM. Apakah rawatan yang paling sesuai untuk eczema? Ini persoalan daripada Sugumar Subramaniam ini. Doktor. Rawatan yang paling penting ialah uh, pelembab. Okey, kalau you boleh pilih uh, rawatan mana, rawatan pelembap yang paling penting. Nombor dua, jangan garu. So kalau kita gatal, <laughs> nak okay. buat apa? Ah uh, so first kali of course lah kita kalau dah kata tangan dia dah nak pergi ke situ. Ah, <laughs> so sapu pelembap dahulu, sejukkan kawasan tu dengan menggunakan kaedah kaedah seperti kita <laughs> boleh pakai ice cube ah uh, uh, kita ambil dari peti ais, kita wrapkan <laughs> dia, kita tuam ataupun kita ambil air sejuk tuang dekat kain, kita balutkan kawasan tu pun boleh mengurangkan eczema. Dan satu lagi, kalau you boleh cari krim yang ada mentol di dalam untuk menjujukkan kawasan tu dan kita wrap. Dan pasang aircon. Kadang-kadang panas tu perlu boleh menyebabkan eczema tu lebih gatal. So itu kaedah, kaedah dia untuk mengurangkan kegatalan Aha. eczema. Kata ada aircon kipas pun tak masalah lah. Asalkan ada udara yang sejuk dekat Okey doktor ni, persoalan kalau terlalu gatal sampai tak tahu nak buat apa dah. Sebab kadang-kadang macam saya sendiri kalau gatal pun, mm -hmm. kan agak-agak kuku saya sapu untuk sekurang kurangnya melegakan mm. adakah mm -hmm. itu cara yang paling baik kita mm -hmm. lakukan doktor saya akan sapu pelembap banyak-banyak kali ya bukan mm. satu dua kali sehari setiap satu jam kadang-kadang saya sapu pelembap kadang-kadang krim tu saya boleh masuk dalam peti ais dan bila sapu kita akan rasa lega ya kegatalan mm. tu kalau masih gatal uh, saya boleh uh, uh, syurkan makan ubat antihistamin histamin tahu you know, jenis-jenis yang tak mengantuk dan mengantuk kalau anak tu susah tidur bagi je yang mengantuk <laughs> jadi dia tenang ha. Ha, uh. dan kita wrap lah buat tadi macam rawatan uh, balutan asa. Aha. Hmm. Okey, tadi kalau kata eczema di peringkat bayi, hmm. adakah chances atau peluang bila beliau ataupun mereka itu semakin meningkat dewasa, hmm. adakah eczema ini akan berkurangan dan hilang atau bagaimana, doktor? Okey, mengikut kajian hmm. sebanyak 60 ke 70% anak-anak yang mengalami eczema jenis atopik masa dia kecil hmm. akan berkurang dan langsung habislah masa dia berumur teenager, masa dia umur belasan tahun uh -huh. so itu berita baiklah tetapi uh -huh. yang 30% mungkin sampai ke dewasa. Aha doktor juga ada kongsikan alat-alat dekat sini kita ada tak uh -huh. tahu so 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 apa nama alat yang mungkin doktor boleh kongsikan sebab kadang-kadang <laughs> mereka ingin cari tapi tak tahu namanya. Uh -huh. Okey, so ada beberapa jenis eczema. Kalau kita tengok kan yang jenis kering, tapi ada yang jenis basah. Kadang-kadang kita dah gagau-gagau, kadang, kadang dia keluar air. Kalau nak pakai krim pun dia akan keluar. Dia tak lut, dia tak masuk. So untuk apa, macam mana kita nak buat kalau eczema berair, kita rendam dengan air garam atau kita dab, kita tekap-tekap dengan air garam sampai eczema tu dia jadi kering. So contoh yang kita boleh guna ialah air garam sodium chloride. Lah. Ini, ini boleh beli di mana-mana farmasi dengan murah. Ya. Bermakna so, akan pedih lah kan, kan? Ah, tak, tak pedih langsung pakai okay. air garam ni yep oh right uh, cara ialah kita panggil potassium permanganate tapi itu banyak pula nak kejitah <laughs> so dia uh, satu lagi kalau eczema you kalau dia suka gosok-gosok gatal terutama di tangan kan kulit tu bersisik kadang-kadang <laughs> kita habit ya ah ini masalah habit gosok-gosok di kawasan tu sebab tu saya kadang-kadang satu ialah rawatan. Satu lagi nak macam mana nak memberhentikan habit yang buruk itu. Macam ah. nak berhenti habit ah. yang buruk itu. Betul kan? Saya ah. terasa. Ha, ah, Dewan semua akan garu. Sebab tu kita akan tutup kawasan tu, pakai hmm. stokin atau pakai tadi kan macam kita panggil balutan hmm. basah. Dan saya kadang-kadang mengucurkan menggunakan jenis wrap macam ni. So katakan jari you ada eczema, you balut. Balut, hmm. okay, dan guntinglah. Jadi you boleh still sapu pelembab dan still boleh buat kerja tanpa Uh, apa lotion tu melekit-lekitlah ha. dan you akan kurang garu uh, sebab dia dah dibalut. Jadi cepat, uh, car, kaedah ni mengurangkan geseranah dan hmm. uh, me, apa merawat eczema dengan baik. Ha doktor ni ada nak tanya kat air garam ni tak pedih? ni bukan garam bancuh sendiri eh? Ya? Uh, ada orang yang Boleh. buat bancuh sendiri ya uh, tapi kita kena tahulah dia punya kepekatan dia kalau kita pakai terlalu banyak nanti Uh, perit pula rasanya. Aha, hmm. okey doktor. Baik di penghujung kita ada minit-minit terakhir. Ada lebih kurang 8 minit lagi untuk kita kongsikan berkenaan dengan eczema dan juga COVID-19 ini mm -hmm. sendiri. Saya melihat kepada Facebook doktor sendiri ramai yang bertanyakan antara persoalan yang mereka kongsikan, adakah mereka boleh mendapat jangkitan coronavirus melalui luka eczema yang diberi kategori dewasa ini. Mm -hmm. Bagaimana perkongsiannya, Doktor? Uh, tak. Uh, virus ini tidak masuk melalui luka, mm -hmm. uh, tapi macam saya kata tadi, dia masuk melalui rongga-rongga rongga mm -hmm. hidung dan mulut biasanya mm -hmm. dan boleh juga melalui mata. Jadi sebab tu kalau kita keluar rumah atau pegang benda-benda yang kita rasa kotor atau di luar rumah, pasti kan basuh tangan sebelum kita menyentuh kawasan-kawasan yang itulah. Mm -hmm. Senasa pakai mask aa, dan jarakkan sosial ya, jarakkan mm -hmm. sosial. Mm -hmm. Okey. Dan ni juga saya nak ingin tanyakan juga berkenaan mm -hmm. dengan bila dah ada eczema ataupun kegatalan kulit, kekeringan kulit, ada juga yang mengatakan bahawa mereka tidak boleh mandi air suam langsung, hanya mm -hmm. mandi air sejuk. Adakah itu satu perkara yang betul pada pandangan doktor sendiri? Okey, air Air suam air sejuk dibolehkan jangan hmm. terlalu panas kalau terlalu panas macam saya kata tadi dia boleh strip dia okay. boleh mengeluarkan minyak sebagai pelindungan kulit kita jadi boleh jawapannya memakai menggunakan air suam untuk tak mandi Tak ada masalahlah. Ya. Adakah kalau mandi air sejuk itu lebih bagus? Uh, Atau bagaimana? Air sejuk, air suam sama saja bagi okay. saya. Jangan terlalu panas saja. Uh -huh. Okey, penggunaan sabun mandi. Mm -hmm. Ini juga satu, salah satu punca doktor kongsikan mm -hmm. tadi. Adakah mm -hmm. kalau tadi kita menyentuh mm -hmm. berkenaan dengan pelembab yang mempunyai -hmm. wangi ataupun perasaan mm -hmm. sendiri, bagaimana pula dengan uh, sabun mandi? Adakah kalau yang tidak ada bau langsung mm. itu lagi mm -hmm. bagus mm -hmm. atau yang fragrance itu mm -hmm. perlu dielakkan sedikit. Disebabkan kulit eczema ni adalah jenis masalah yang sensitif macam -hmm. saya kata tadi, mm -hmm. lebih baik guna pembersih yang memang tidak ada wangi, tidak ada bau dan pengawetnya yang jenis ringkas dan kalau kita mandi itu, ringkaskan saja. Jangan lama-lama. Lepas mandi terus sapu pelembap. Okay. Dan banyak uh, pembersih yang di luar sana Dia ada pH 5.5 okay. uh -huh. uh, Itu bagus juga Sebab kalau jenis itu kulit sensitif uh -huh. hmm. Eczema dan juga pemakanan Adakah itu satu perkara yang kerap juga berlaku? Okay. Jenis atopik eczema hmm. Ada anak-anak uh, 30% je Jenis atopik yang boleh um, uh, Eczema dia boleh men, um, Dicetuskan uh -huh. oleh pemakanan Okey, so anak-anak uh, yang lain dia punya pencetus dia lain ...yang hmm. berbeza. Jadi kita buat food diary, tengok macam mana. Kita tengok dulu dia macam mana ataupun tulis hari, uh, buku untuk diary... ...dan kalau kita tak pasti, buat ujian alahan. Aha, ujian alahan hmm. uh, ataupun ada apa ujian-ujian ujian tentulah... Yes. ...yang boleh di, dikongsikan oleh doktor. Hmm. Baik, saya dapat tahu juga, doktor di Facebook juga kerap... ...ada satu uh, ruangan hmm. untuk mereka berkongsikan sebenarnya. Dan di ruangan di Facebook itu apa sebenarnya mereka boleh... ...adakah mereka boleh mendapatkan konsultasi terus dengan doktor... ...atau hmm. mereka hanya berkongsi dan juga doktor boleh berkongsi juga cerita di situ. Uh, ada satu Facebook yang uh, uh -huh. besar di Malaysia. Uh, kita panggil Malaysia Eczema Support Community. Siapa yang ada eczema uh, bolehlah joinlah kita. Di situ kita, saya sebagai uh, main advisor uh -huh. dan ada uh, berapa lagi doktor yang lain yang boleh uh, menjawab persoalan-persoalan di dalam uh, Facebook uh -huh. itu. So uh -huh. boleh cuba uh, dan kita akan uh, lihat mana yang kita boleh uh, tag dan kita akan hantar untuk doktor tu jawab. Tapi ramai uh, uh, tim yang kat dalam tu yang boleh menjawab persoalan-persoalan dan rakan-rakan uh, MESC sendiri pun ramai yang sudah arif mengenai eczema dan mereka juga boleh membantu menyokong dan memberi orang kata uh, sokongan emosi sekali lah uh, dalam uh, Facebook tu. Jadi yeah. bagus untuk kita mm -hmm. kong uh, share dan kongsi. Doktor, kaitan sebab ramai juga kata eczema dan juga asma ini adik-beradik yang sangat tidak boleh dipisahkan. Ini betul mm -hmm. atau tidak ni doktor? Mm -hmm. Jenis atopik ekzima dan jenis Asma dan resdung adalah satu keluarga alahan yang okay. sama. Jadi kadang-kadang dalam keluarga tu ibu bapa dia mungkin eczema, asma, anak dia ada alahan yang, ya dia boleh dapat berbagai jenis alahan dalam keluarga yang sama. Mm -hmm. Okey, banyak yang doktor kongsikan. Saya rasa macam saya berjumpa doktor sendiri di klinik doktor. Mungkin doktor di minit-minit terakhir ini doktor boleh kongsikan ataupun ingatkan kerap kali berkenaan dengan mereka yang ada eczema ini apa yang mereka perlu lakukan. Saya rasa doktor dah banyak betul kongsikan. Tapi sekali lagi untuk kita rumuskan berkenaan dengan eczema ini jangan putus asa, ianya masih boleh dirawat dan sebagainya. Mm -mm. uh, Okey. Uh... Paling penting sekali kita tahu eczema ni adalah satu uh, masalah yang kronik. Jangan hmm. kita putus asa. Sekali kita rawat, kadang-kadang dia boleh naik balik, rawat lagi. Kalau kita tahu cara betul nak me, uh, apa nak mengawal ekzima hmm. tu, kita tak rasa macam loss, kita rasa macam ter, terpinga-pinga macam mana nak pakai hmm. nak apa nak pakai, nak jumpa doktor dahulu. Pastikan apa masalah tu adalah kat ekzima ataupun masalah-masalah lain dan uh, dapatkan rawatan yang betul dan um saya kata uh, itulah jangan putus asa. a lah. hmm. uh, teruskan saja insyaallah boleh kita boleh rawat eczema. dengan. Hmm. boleh ambil vaksin doktor? Ya. Boleh ya, vaksin. Okay. Ah, sebab yes. ramai keliru juga sebab kalau ambil vaksin allergic dan sebagainya ha, ha. eczema tidak termasuk ha, ha. dalam kategori itu. Uh, ha. Ya, ha. Ah ya boleh a jumpa Baik. doktor dulu untuk pastikan kalau okay. kita tak tak itu pasti Itu sebab ramai juga keliru doktor setiap hmm. kali kita bersiaran ramai yang tanya berkenaan dengan alahan yeah. kalau alahan alahan itu bagaimana itu akan ditentukan oleh doktor-doktor pakar sebelum anda mengambil vaksin itu sendiri baik doktor terima kasih saudara saya rasa rumusan dan juga perbincangan berkenaan dengan sakit ataupun eczema ini sangat Menurut saya rasa tak cukup pun satu jam Mungkin perlu tambahan. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Dr. Katini Farah Rahim, pakar perunding dermatologi Abisina Specialist Hospital dan juga dengan buku beliau yang ditulis anda boleh dapatkan dan juga kalau anda rasa nak jumpa Dr. Katini anda boleh buat temu janji dan sebagainya untuk mendapatkan uh, rawatan dan juga pandangan daripada doktor pakar itu sendiri. Baik, terima kasih kerana menonton. Sekali lagi terima kasih kepada Dr. atas perkongsian penuh bertenaga pada malam ini. Kepada anda terima kasih kerana bertanya persoalan kepada kami dan esok akan ada siaran ulangan di TV1 pada jam 3. 30 minit petang jadi sekali lagi terima kasih kepada anda semua jangan lupa daftar vaksin nama anda akan dipilih untuk tarikh janji temu pada bila-bila masa sentiasa semak mai sejahtera dan juga jaga diri anda dalam tempoh PKP dan juga pandemik COVID-19 ini saya Hafid terima kasih kerana menonton Assalamualaikum dan jaga diri